Hai, Dato' Syed di sini. <laughs> Okey, saya nak komen sedikit mengenai uh, podcast uh, Datuk Syed Hafizie Ramli semalam. Saya pun tak tengok sampai habis uh, sebab saya ada urusan lain. Tapi saya suka melihat petikan-petikan uh, uh, pendek yang di, uh, post kembali di dalam platform TikTok dan Facebook. Jadi uh, saya nak mengulas sedikit mengenai uh, prinsip uh, Datuk Syed Hafizie Ramli iaitu dia mengatakan Uh, prinsip saya mudah selagi boleh maksudnya selagi boleh eh, kita kena angkat orang kita terutama yang dah lama bersama parti sejak zaman susah memang kalah itu adat politik tetapi pasti mesti kekal kuat eh? selepas pilihan raya wow maksud maksud uh, <coughs> Dato Sri Rafizi Ramli ni ialah calon-calon eh? yang akan dipilih Uh, untuk uh, pilihan raya yang akan mendatang ini, uh, uh, kita melihat sekarang ini dalam konteks Sabah uh, Dan uh, pada tahun depan, yalah, ujung tahun depan akan ada uh, PRN uh, Melaka, Johor Tapi dikatakan uh, kalau boleh kita akan mengadakan uh, pilihan raya serentak uh, PRN dengan PRU uh, Untuk uh, menjimatkan kos Uh, jadi apa yang diperkatakan oleh Datuk Surabaya Ramli itu bagi saya dalam konteks uh, You know, teoritikalnya betul lah uh, Kita harus mengangkat orang-orang parti yang telah lama berjuang uh, Dengan parti uh, daripada zaman susah itu Tapi adakah ia relevan uh, pada masa sekarang Kita dah melihat, teman -teman, uh, ada dah kita melantik uh, Datuk Seri Ibrahim sendiri uh, Melantik orang-orang um, lama uh, yang berjasa kepada dalam parti dalam dalam pentadbiran kerajaan kerana mereka berjasa kepada parti tapi adakah kesan itu apa yang seperti Datuk Seri Ibrahim mahukan sebagai contoh Ketua Pengarah Jekom adakah dia perform eh, di dalam menjalankan tugas beliau terutamanya memberi penerangan kita dapat melihat komen-komen eh, daripada media sosial sendiri yang mahu beliau you know mengatakan jawatan tidak sesuai dengan jawatan yang beliau pegang dalam isu konteks menjadi wakil rakyat eh, menjadi ahli parlimen ya yeah, saya faham uh, apa yang dikatakan oleh Datuk Seri Ramli itu betul seperti Datuk Rafuzi Ramli sendiri berjuang dari awal akhirnya menjadi menteri ya eh, siapa sangka pernah digari pernah memakai baju baju reman, eh, pernah di ya eh, eh, di disumbat di, di, di dalam penjara you know Uh, sebentar <laughs> yalah dalam isu-isu yang you know isu-isu yang, yang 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 radical isu-isu yang kritikal semasa zaman BN uh, bukan lama lah 2, 2 3 hari itu bagi dia tu biasa sajalah eh? di saman dan berbagai macam rupa lagi uh, seperti Nik Nazmi eh, uh, pernah menjadi menteri nah, uh, ramai Orang-orang yang telah berjasa kepada parti dilantik menjadi Menteri Kabinet uh, sekarang seperti Faming Fazil, ya yeah, uh, you know Kang uh, Lee Kang Amai okay. tapi dalam era yang dinamik sekarang ini okay, adakah ia harus berpaksikan begitu maknanya orang yang dah lama kita bagi dia jawatan a uh, ambil dia sebagai uh, ADUN ataupun uh, wakil rakyat macam mewakili ahli parlimen uh, ambil dia bertanding Uh, uh, semata-mata kerana dia dah lama. Bagi saya tidak ada masalah sekiranya orang itu mempunyai, you know, pengaruh uh, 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 di tempat dia ingin bertanding, you know, uh, bukan semata-mata menggunakan aura parti reformasi, aura Datuk Seri Anwar no. Ibrahim uh, untuk beliau mendapat uh, undi uh, dari pihak uh, lawan, okay, uh, no, di pihak rakyat. Uh, kalau kita melihat pada PRU yang ke-15 itu ramai orang-orang ha, yang you know berjasa kepada parti dah lama dalam parti diberi peluang tapi apa yang berlaku pada ketika itu ha, satu orang kata sentimen ha, sentimen rakyat yang ingin menukar kerajaan orang yang begitu hebat sekalipun tewas kepada orang-orang yang tidak ada pengalaman yang tidak ada apa pun tiba-tiba menjadi wakil rakyat tiba-tiba menjadi ahli parlimen ha, seperti di Kedah di Perlis dan juga negeri-negeri negeri yang lain Okey, jadi isu you know, orang itu nak menjadi wakil rakyat. Bagi saya lah dalam zaman yang dinamik ini, dia mesti dikenali. Ya. Satu dikenali dari segi apa? Dari segi media sosial. Ha, dia brand diri dia dulu macam Datuk Sri Rapunzi Ramli buat sekarang. Hari-hari berkonten, berpodcast. Kerana itulah kelebihan sekarang ini. Maknanya ahli politik yang mempunyai jawatan di peringkat cabang, ha, di peringkat bahagian. Anda mempunyai kelebihan. Maksud saya kelebihan itu kerana anda ada jawatan, anda mendapat dana, anda boleh meminta dana daripada uh, menteri, daripada Perdana Menteri, dana-dana uh, NGO, dana-dana yang turun. Tapi adakah anda dapat itu anda membantu rakyat? Uh, ini yang saya kata. Yes, kita harus kekal relevant. kerana parti harus menampilkan calon yang memang daripada uh, daripada parti dia sendiri. Ini yang saya kata tetapi dalam konteks politik dalam negeri sekarang ini rakyat melihat daripada segmen media sosial dia melihat oh kawan ini aktif memberi penerangan membuat kerja-kerja NGO dan akhirnya orang-orang inilah yang diperlukan oleh masyarakat kan diperlukan oleh uh, oleh rakyat untuk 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 membantu mereka dalam apa saja isu yang timbul itu yang saya kata Ya, apa yang berlaku sekarang ini kita nak lantik daripada orang parti tetapi apa peranan dia jangan kita hebat ni dalam parti seronok dalam you know dalam seribu orang kononnya buat ikyc you know akulah ketua cabang tetapi di luar sana orang don't give a damn orang tak kisah pun sebab itu kalau senario sekarang okey uh, saya bagi contoh uh, dalam uh, Adun Jitra, Haim Hilman bagaimana dia brand diri dia ha, daripada seorang profesor motivator akhirnya diambil oleh PAS dan sekarang ini menjadi adun, ada orang kata dia ni adun yang tak guna, saya sendiri pun ada juga bercakap, tetapi dari segi konteks ha, dengan rakyat, dia attach dia attach dengan rakyat ha, dia dikenali, kalau orang tak nampak dia punya aktiviti secara you know, pergi face to face Orang nampak aktiviti dia secara maya Secara, you know, di dalam TikTok beliau bercakap Main peranan sekarang ini untuk menjadi ahli politik Bukan sekadar memberi bantuan, bawa pampers, bawa beras Randuk ayat boh, bukan. Ini yang saya kata apa pun yang berlaku sekarang ni especially di Sabah, kita melihat calon-calonnya itu daripada uh, seperti dikatakan oleh Rafizi Ramli, calon payung terjun tetapi dah ada track record. Calon payung terjun di Sabah ini boleh memenangi kerusi tersebut. Sebagai contoh, uh, ADUN di mana? Di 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 uh, di Bidang ke apa? -apa? Uh, saya kurang dah saya dah lupa dah tadi. Uh, yang mana ada satu senator Uh, Senator uh, DAP dia pernah menang di situ. Ah uh, nama cal, uh, nama uh, ADUN yang dulu namanya Rubin, Rubin Balang. Dia pernah mewakili AMNO uh, dari pada 1994 sehingga 2018. Lama tuan-tuan. Selepas itu dia bertanding parlimen dia kalah. Lepas tu dia bertanding lagi sekali dalam PRN Sabah ke-16. Dia sebagai calon bebas, dia menang. Lepas tu dia lompat JRS. Dia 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 boleh bertahan ini yang saya kata, it's not about the party, Seth. It's about orang, eh, personality. Eh, sebab itu kalau kita nak berteraskan, wah, aku dah jadi lama ahli PKR. Tapi adakah anda memberi nilai tambah kepada rakyat? Eh, dari segi, okeylah kalau kita tak bagi sumbangan tetapi rakyat mendengar. Rakyat boleh cakna dengan apa yang kita cakap. Kan, itu yang saya kata tadi itu. Ya, PKR mempunyai satu sifat yang The slogan yang dipanggil lawan tetap lawan. Tapi sekarang ini lawan tetap lawan dia harus berpaksikan kepada kemenangan. Kan? Kalau kita tak boleh nak memenangkan calon itu walaupun dia calon yang ahli yang lama. So what's the point? Ha, ini yang saya kata kan. Um, ramai yang dengan saya, wah wow, kami dah lama dengan parti. Kenapa kami tidak dilantik uh, sebagai adun? bagi saya kalau tak boleh sebagai adun lantiklah mereka menganggotai menganggotai eh, ahli um, lembaga pengarah kan tetapi back to the basic okey orang yang nak dilantik ni pastikan walaupun dia lama tetapi mempunyai kebolehan eh, mempunyai credibility mempunyai pendidikan mempunyai pengalaman <coughs> bukan sekadar berpolitik <coughs> tapi pengalaman dalam bidang ekonomi dalam bidang pentadbiran korporat kita harus melihat dari segi sudut yang holistik okey saya melihat <tuk> sekarang ni you know yang memegang kepimpinan lebih-lebih lagi di kawasan saya kalau kerja pun tak ada eh kalau apa pun tak ada tiba-tiba nak menjadi seorang pemimpin pemuda yang hebat di parlimen tersebut di cabang tersebut cakap pun tak erti Adakah kerana dia orang parti, kita nak mengangkat dia? Tidak, tuan-tuan. Tidak. Ha? Menjadi adun, dia tak semestinya datang daripada parti ISAF. Ha? Kerana sekarang, kemenangan lebih pentinglah. Ha? Tapi, kita harus mempaksikan juga. Kemenangan mesti carilah orang-orang parti yang mempunyai credibility. Bukan sekadar, aku dah lama